Baik, cuba tuan-tuan tengok bahan yang masing-masing dapat seorang satu nah. Okey, ni ni saya nak bincang dengan tuan-tuan kesilapan dalam kita tanya soalan. Bila tanya soalan, tolong jangan tolong jangan kita ada sebut orang yang hidup dengan kita ni. Jangan. Kita kena sebut yang hidup dengan orang mati. Itu baru betul. Contoh bila ayah saya meninggal. Isteri ayah saya tu isteri. Jangan letak mak. Ayah meninggal. Allah ya Hamuh meninggal. Mak saya tu isteri ayah saya. Jangan letak pula kata ustaz. Ayah mati tinggal mak. Itu salah. Kalau ayah mati tinggal mak dalam kepala saya. Mak si mati. Jadi tok yang bertanya. Jangan silap. Dan jangan pula silap duk pi abang. Ha, si mati tinggal mak mertua, pak mertua. Mak mertua siapa? Pak mertua siapa? Isteri ayah kita adalah isteri ayah kita walaupun dia bukan mak kita. Berlaku tak? Isteri ayah kita bukan mak kita. Berlaku tak? Mak kita mati, ayah menikah pula, dapat isteri baru. Isteri ayah kita tu bukan aib bukan mak kita sebab dia mak tiri kita mak kita mati mak kita nikah apa ayah kita mati mak kita menikah pula dapat suami baru bila mak kita mati suami mak kita tu bukan ayah kita tapi apa dah bukan ayah kita dia pak tiri kita maka tolong sebut hubungan yang hidup dengan tuan punya harta Jangan sebut yang nak harta tu dengan kita. Sebab bila kita silap sebut, akan jadi sebab ada orang tak dapat. Nah, cuba tengok nak sikit nah. Cuba tengok soalan asal dia. Saya mat saat DRI tu apa Darai ke? Apa dia? Dari. Dari Bandar Aman Jaya Sungai Petani. Sebenarnya dia ni DP Pejabat Agama. Saya dapat nombor telefon ustaz dari pejabat agama SP apa dah? Sebarang perai ke? Ha? SP sini panggil apa? Okey. Nak minta tolong ustaz, ni saya tak ubah langsung apa yang dia tulis. Nak abang kata, nak tanya soalan ni, kesian tak kat orang nak jawab? Tulislah bagi elok-elok. Nah? Ha? Okey, tentang faraid duit sebanyak 32 ribu lima dua rupang. Dan dia ni saya nak abang, saya ucap tanya kat dia lah. Kalau A saya bagi A plus, sebab apa? Isteri dia mati, dapat-dapat duit dan dan dia pergi cari jabat agama. Tapi tak boleh selesai sebab kalau pergi sana jawapannya kena pergi mahkamah. Berjabat agama di atas mahkamah di bawah kan? Nak kena isi borang, bagai-bagai, jumpa dengan peguam. Banyak benda lah nak kena buat. Dia nak cepat sebab duit ni duk ada di tangan. Duit pun jumlah dia tak banyak. Okey, dia hantar soalan kat saya. Yang mati tinggal suami. Yang tu betul. Maksudnya yang mati tu bini dia kan. Orang suka tanya, yang mati ni siapa ustaz? Saya kata, yang mati ni kita boleh tahu lelaki atau perempuan je. Boleh tahu mana? Lelaki atau perempuan. Habis dia siapa dia? Lelaki atau perempuan? Tak boleh habak dia siapa dia? Tak boleh habak. Sebab kalau kita kata dia suami, sekejap lagi dia anak. Kalau kita kata dia isteri, sekejap lagi dia ibu. Kalau kita kata dia ayah, sekejap lagi dia menantu. Kalau kata dia payah. Kita cuma habak yang mati ni siapa dia? Perempuan. Tinggal suami... Anak lelaki dua orang, anak perempuan satu orang, ibu mertua, ayah mertua. Baik, saya nak tanya. Ibu mertua tak dapat pusaka tau. Faham tak? Ibu mertua tak dapat pusaka. Ayah mertua tak dapat pusaka. Saya jawab salam dia. Cuba tengok saya nak bagi hilang kelabu-kelabu tu bagi hilang. Baru jawab. Saya tanya dia. Waris adalah ayah si mati. Nampak? Saya letak di hujung tu si mati. Bila letak si mati di hujung, confirm betul. Kita bila-bila letak si mati di hujung dan betul, betul lah. Saya tanya soalan. Dia letak tadi, suami nombor satu kan? Saya tak suka. Saya nak ayah nombor satu, ibu nombor dua, suami nombor tiga, anak lelaki nombor empat, yang tu baru nombor lima. Saya tanya, ayah si mati, ibu si mati, suami si mati, anak lelaki si mati, anak perempuan si mati. Saya tanya dia, macam ni ke? Dia jawab, ya. Ha, jadi sekarang confirm tak? Confirm tak bahawa bukan ibu mertua, bukan ayah mertua, bahkan siapa dia? Bahkan apa dia? Bapak bini dia, mak bini dia. Kenapa dia kata ibu mertua? Sebab bapa bini itu adalah pak mentua saya. Mak bini itu mak mentua saya. Silap tak mana? Disebut hubungan waris dengan yang bertanya. Dia jangan kena sebut waris dengan yang mati tu. Okey, cuba tengok pembetulan soalan sikit lagi. Saya tanya lagi, waris adalah ayah ibu, suami, anak lelaki dua, anak perempuan satu. Jawapannya macam itulah ya. Sekarang baru proses kita nak kira-kira dia jangan fikir susah sangat. Dia senang aja kira. Nak kira sat saja. Sebab yang jadi susah ni kalau mati banyak lapis. Yang mati ni nama daripada apa Salmah binti Mehat. Nama lama nama baru. Lama lah kan? Lagi, dia tu siapa dia? Ayah si Mati. Rashimah binti Syafi'i. Itu ibu si Mati. Jangan lupa, hubungan tu lah penyebab dapat pusaka. Nah, mehat tu nama orang. Hubungan tu penyebab dapat. Kenapa mehat dapat? Ayah. Rashimah sebab apa dapat? Ibu. Masa sebab apa dapat? Dah aku suami, menikah. Muhammad Fidus Lusfi dan Fatin tu kenapa dapat? Anak si mati. Baik kita ringkaskan. Anak laki-laki dua hukum dia jadi empat. Anak perempuan satu jadi lima. Ayah satu empat enam sebab si mati ada anak. Ibu sama suami itu pun empat. Tuan-tuan ambil pen potong enam. Tulis separuh enam berapa? Tiga kan? Ataupun tak mau potong enam. Potong empat. Tulis separuh 4 berapa? Kalau potong enam, jadi tiga. Ambil tiga kali empat, dua belas. Kalau potong empat, jadi dua. Enam kali dua, dua belas. Naik dua belas atas. Hasilnya adalah, ayah dapat dua, ibu dapat dua, suami dapat tiga, satu, empat, empat. Dua, dua, tiga jadi tujuh. 7, 7 jadi lima. Cuba kita ringkaskan, tengok sebelah. Sekiranya nak faraid, apa yang dapat? Mehat akan dapat lima ribu ringgit tujuh Cuba tuan-tuan perempuan tengok. Rashimah, ibu si mati dapat sama banyak dengan ayah si mati. Ini ilmu senang dapat. Siapa-siapa mati ada anak laki-laki, mak ayah dapat sama banyak. Faham tak? Siapa mati, ada anak laki-laki, mak dengan ayah dapat sama banyak. Suami dapat suku, yang lain-lain tu dapat dua-dua satu. Cuba tengok pembagian harta, siapa dapat paling banyak? Yang nama dia Mak Sa'ad bin Awang. Dia dapat berapa? RM8,125.5. Dia dapat 25%. Dan didapati yang lain-lain dapat sama banyak. Kan? Ayah mak, anak laki, anak laki, anak perempuan dapat separuh laki-laki. RM2,708, -laki. tiga kupang medik, 35 sen. Sekiranya ada permintaan nak sama rata, boleh tolong angkat tangan. Kalau angkat tangan, semua angkat tangan yang laki-laki pakai angkat tangan melaka. Jawapannya boleh bahagi sama rata sebab faraid dia tak pakai hukum demokrasi, tahu demokrasi. Kalau anak lelaki 5, 4 nak sama rata, 1 nak faraid, jawapan dia yang nak faraid dapat. Faraid nak sama rata dapat sama rata. Panah dia tak boleh paksa siapa-siapa. Cuba tengok yang di tepi itu ialah hasil pembagian harta pusaka. Nak sama rata boleh, tapi jangan kalut, jangan gopoh Balik bincang di rumah dulu, kot-kot isteri nak pakai duit. Okey, anak-anak lelaki balik bincang, kot-kot isteri nak tukar perabot, kot-kot nak tukar apa-apa benda rumah hak lama-lama. Jangan cepat bagi sama rata nanti isteri tak cakap kita tak tidak duduk di rumah. Okey, selesai yang tu.